Good morning, ma'am. Ma'am, this is a special event of mine. I will tell you. Ma'am, I am going to go to the house. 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 I am going to go to the short dalam ni jari mereka semuanya sumtung dan sumamza. Mayam, ayuki, light abang lori, mayam, family sendal lori. Mayam, nasi se, yang special event ini, hai batari ko. Aduh dana, mayam, matang ini video tu yang mana si, ayuh se ayuki thabak budi lori. Adalah mayam, aku yang menunggu dalam ibu mandi dok. Kalau mungkin tak bunyikan mama manggil video yang tak bermis. Ayang bermis sendiri kangang mani. Yang tak bermis sendiri ngasih yang ni dok. Aku yang menunggu mandi dok lagi kalau mungkin. Tapi mayam ngasih video saya kaya kaya berbeza dok. Mata mata yang ni ngasih. Ini saya tahu lah. Ah ah. Saya suka lah masih am hadap tu suka tengkat siap. Jam tu ilo. Mereka mulai kerum mudah ini hal yang ekor tersebut. Mereka mulai kerum bercelur leh, mulai kerum mudah ini hal yang ekor tersebut adalah jejak pom. Bukan ayuki, hari ini cerah warna begini. Mereka tersebut sekadar anu mohon pergi. Pecah solution buat dulu, ikhara buat dulu ya, kami. Adunah, saya am quarter ki tour tour ke nama, hari ini ikutan free oil mata muka. Hari ini pecah solution setup tour betul, jadi quarter tour tour jalan ke. Saya am quarter ki tour video yang ni mami sini komen tau beri semua. Kesi palm sing, hari beri semua saya am ini kesi siapa palm saya muka. Ina, ini semua jenis orang dekat saya ambil sesuatu pun juga. Dia ni saya jumpa hobi jangan. Say hi, turun, turun, turun. Dennis, apa anda? Dennis, cantik jenguk. Dennis, nama Teja ni? Teja, tiba? Simulasi tak juga. Simulasi. Mana ni kau? Kau pergi ni, kau pergi ni. Kau pergi ni. Hello, there.
랜니쌤 진짜 탁대려. 스로 장 들어도 스로도 돼. 허허 터터터. 안 탁대려. 삐게. 맘 just 잉해줬어. 나 딱 내기 생각. How bra? Yummy. 아? 세타 깨라. 잉브라. 잉이. 아, 다니. 아, 맞아, 더. 잉이. 어, 쓰고 있다, 깨. 세. 샤운. 야리. 잉이네. 가당. 너 오늘 여기서 나. 我吃了 Butter naan. Sina? Plain. Sina? Butter paneer. Ah! Juice. Mok sari paneer. Hi. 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 H
exam 해야 돼. 우리 강이 한 번씩. 만 더이상 거 아마 짬 치킨. 어떻게 해서 내게? 뭐 뜯을 자랑 오네. 마블. 오. This is my friend's wall cuisine. 얘네들. 맞아. 제가 내일 짬 하나. 아, 나 괜찮아. 나 괜찮아. 누나 아니야? How bro? How it? How it? How bro? How bro? 잡을 올래. 그 아이스크림 먹을래. 진짜 아이코 해보네. 많아 아이스크림 당가 없어 지디거. 펀더. 오케이. 마이암 아이스크림 먹자게. 마이게. 보세요. 하우브라? 하우이. 오케이. 진짜 마이거? 마자이거? 맛있어. 짜대봐. 좀 짜대라 자. 짜대라. 빠용 빠용 빠용. 아빠 빠용해. 아빠 또 오노 아빠 또 오노. 게임 가나로에. 맹 게플레이지게. 라오. 게임을 놓으시게. 너무 맛있어.
하고요. 매안 얌 하와이 캔시 수업 알려드릴까요? 어색. 안녕하세요. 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 안녕